Tak tu dah live ke belum? Oh dah live dah. Ni gambar ni macam blur. Okey, so far baru 8 orang, tak apa lebih kurang. Kita boleh teruskan lah kot. Ya, ini adalah YouTube. So, siapa yang lambat, dia boleh patah balik lah ke belakang. So, dia bukan nyemik. So, tak ada masalah. Okay, so Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. And selamat petang ke tengah hari. Okay. Right. So kita akan membincangkan soalan tutorial bagi chapter reaction kinetik. So we start with question 1. Okay, question 1, the first question, if you refer to your tutorial booklet, okay, it will be the definition of reaction rate. So, saya copy paste soalan dekat sini. And then, if we go into tutorial notes, kita nak cari kita punya definition, mana definition rate of reaction. Apa soalan tadi? Define reaction rate. Mana reaction rate? Mana? So ini ada dalam you punya lecture note. Kita boleh copy paste. So the first part is the definition of reaction rate, and it is defined as the change in concentration of a reactant or product with time. So perubahan dari segi concentration, dari segi kepekatan, based on masa lah. So that's why dia bagi dalam unit. So unit dia sama ada mole per liter per second. So mole per liter ni sebenarnya dia adalah molarity. Saya ingat lupa. Lama tak menulis online. Molarity per second. So second ni masa, dan masa can be interchange into minute, hour, year, month. Terpulang lah. So dia more kepada concentration dengan time. Okay, ini general, tapi ini general yang salah lah. Untuk nota boleh lah. Untuk nota. So concentration. Alah, itulah pula. Okay, so this is the concentration. Concentration can be either reactant or product. Kita pulang. Okay. And time can be in second, can be in minute. Apa lagi? Hour. Nak buat year pun boleh. Bergantunglah. Okay.
Then kita tengok pada soalan yang kedua. Okay. Write differential rate equation for the following reaction. So, saya copy paste dulu supaya senang kita nak tengok. Ini salah. Okay, berempat. Kita bersuara lagi. Sekarang lagi dah. Senang nak tengok. So, ini adalah soalan yang kedua. So, dia minta kita tulis, write the differential rate equation for the following reactions. So, the first question kita ada I minus plus O Cl minus to produce Cl minus and OI minus. Kenapa ada benda lah ni? Okay. Okay, so mari kita tulis. Okay, ini saya guna pen hijau. Alright, so untuk differential rate equation, kita akan start dengan rate equal to, okay. For reactant, kena ada simbol negatif. Negatif. And then D, D ni untuk differential lah. And then concentration of our reactant, the first one is iodine. So I minus divide by DT equal to, and then kita ada OCl minus, still lagi our reactant, so negatif D. OCl minus over DT equal to, okay, this is our product, so positive D concentration of Cl minus over DT equal to positive D concentration of O. Buruklah pula. OT jadi ni. OI minus. Okay. So ini untuk the first question. Write the differential equation. Nah, inilah dia. Write differential equation. So, konsep dia adalah concentration over time. Macam kita buat pada definition tadi. And then, on reactant, mesti ada simbol negatif. And then, pada sebelah produk, dia ada simbol negatif. Okay. Now, we proceed with the next question. Ini kenapa nombor satu? Ah, baikannya lagi. Ini clear dah. Malah tu kan. Okay. So, yang ni pendek. O2 dengan O3. So, beza dia kat sini. Sekarang kita dah ada stoichiometri kat depan. Okay. So, macam mana nak buat? Okay. So, untuk rate differential equation, again, kat depan mesti. Okay. It must have the word rate equal to. Okay. And then, bila ada stoichiometri, dia akan jadi 1 over. Okay. First kali negatif. Kenapa negatif? Reactant. So, negatif 1 over 3. Kenapa 3? Sebab ini dia bagi 3. Then, DO2
or our reactant over dt equal to positive. Kenapa dia positive? Since O3 is our product, product mesti dapat nilai positif, and then our stoichiometry is 2, so it should be 1 over 2. Dah baca dia, kau kasi ajar ajaran salah. Ha, okay, betul. Eh, 1 per 2 di O3 over dt. Okay. Okay, untuk budak kelas saya, kalau ada yang tak faham, awak boleh hantar pada WhatsApp group eh. Sebab chat saya tak nampak. Sebab saya buka terus pada PowerPoint. Saya tak tengok pada chat. Okay. And then, okay, ini yang terakhir. Last question untuk yang pertama lah. Mana dia pen? Okay, kita guna colour. Colour biru lah pula. Nampak kot? So dia ada banyak reaktan kat sini, ada dia ada stoichiometry, kenapa highlighter? Kenapa dah kita highlight? Okay. So kita ada 4, 5, 4 and 6. Ha, so ini semua stoichiometry yang perlu kita letak. Kita start with the word panjang eh, saya tak tepi ni. Red equal to, okay. Sambil-sambil awak buat juga pada you punya kertas. Sambil tulis kat sini. 1 over 4 D N H 3 over DT equal to negative 1 over 5 D O 2 over DT equal to positive, jangan lupa, 1 over 4 dNO over dt equal to positive 1 over 6 dH2O over dt. Oh, muat biasanya. Apalah. Right? Okay. So, ini kita punya jawapan untuk the first question. First question dia senang lagi. Next, kita tengok kepada soalan nombor 2. Okay, mana soalan dia? Saya mencari. Sudah. Okay. Sebentar. This. Okay, kecil sangat. Kita besarkan. Bebas. Harap boleh baca soalan. Okey, siapa yang tak nampak tu boleh refer pada tutorial booklet sama dia. Tak ada beza pun. Ini question number 2. Okey. Consider the reaction nitrogen gas N2 plus 3H2 to produce NH3. Sorry, to NH3. So nitrogen gas plus hydrogen gas to produce ammonia. Okey, and then ini kita akan banyak jumpa dalam SEM 2. Okay. Given in the question, suppose that at a particular moment during the reaction, molecule of hydrogen is reacting at the rate of 0.074 molar per second. Calculate the rate of A, formation of ammonia, B, depletion of nitrogen, C, determine the rate of reaction. Okay. Macam ni saya nak edit dia punya numbering ni. Buat manual. Lama hilang. Di
So untuk cari rate of ammonia, rate of nitrogen ni, yeah, the first step yang awak kena buat adalah differential rate equation dulu. So, mana saya punya pen. Kita start dengan differential rate equation. Rate equal to, okay, negative D N2 over DT equal to negative 1 over 3 DH2 over DT equal to positive 1 over 2 DNH3 over DT. Okay, so ini differential rate equation. Memang kena buat semua sekali daripada reactor sampai product lah. Untuk itu sahaja. Okay. Now question A, yang kita baru nak menjawab ni. Question A, formation of ammonia. So which one is ammonia? Ammonia is NH3. So dia nak yang product. Okay. So untuk soalan A, dia nak kita dapatkan nilai D NH3 over DT. Ini yang soalan nak. What is the value for D NH3 over DT? Dia tak nak 1 per 2 tu. Okay. And then, what do we have in the question? Dia mention, the molecule of hydrogen is reacting at the rate of 0.074. Okay, boleh baca pada soalan. So, hydrogen is reacting. So, yang inilah tadi kita punya reactant. Okay. So, for this information ataupun this value 0.04, dia juga tak termasuk 1 per 3. Sama macam ammonia, kat atas ni 1 over 2 is not included. So, kita boleh tulis DH2 over DT, okay, negative. Kenapa ada negative? Sebab hydrogen is a reactant, our reactant for this question. So equal to 0.074 molarity per second. Then kita tengok kepada kita punya soalan. So kita cuma nak relate dua je. Apa dua tu? Ammonia, sebab kita nak cari ammonia dengan information yang diberi dalam soalan hydrogen. So kita punya relationship untuk soalan A adalah yang ini je. Okay, so yang ni kita bawa ke bawah. Ini saya tulis lah. Nampaklah kan mesej kan. So negative 1 per 3 DH2 over DT equal to positive 1 per 2 D NH3 over DT. Okay, so ini kita punya relationship. Soalan cuma nak pada bahagian, dia nak pada bahagian ni je. Okay, so ini jadikan dia kepala. So yang ni semua kena pindah lah, pindah sebelah. Okay, so bila kita pindah, yang ni page baru, so pakai sebelah. So DNH3 over DT positif maintain pada yang ada huruf D ni. Korang sebut garis. Okay. So DNH3 over DT equal to, so 2 pindah sebelah dia dah jadi, okay, 2 per 3. Okay. Yang negatif ni saya pindahkan dia ke dalam. Negatif D
concentration H2 over dt. Okay. And then dH2 over dt, the with negative ni adalah sama macam yang atas ni. So yang ini kita just substitute into our calculation. So 2 over 3 equal to 0.074 equal pula multiply with. Mana aku punya calculator ni? Okay, so 0.074 times 2 divided by 3. So kita akan dapat 0.0493. Lebih kurang lah 0.0493. Ini bukan, dia sama. Okay, unit based on kita punya hydrogen tadi lah. So hydrogen molarity per second. So ini pun juga molarity per second. Okay, so selesai question 2A. Apa nak habis? Next untuk question B. B dia minta depletion. Depletion of nitrogen. So saya nak copy paste balik kita punya chemical equation tadi. Chemical pula apa nama ni? Rate differential equation yang kita dah buat tadi. So saya select dulu, copy. Yes. Okay, yang ini nak delete. And then kita juga diberi ini, ini pun saya nak select, copy. Okay, yang atas tu adalah yang diberi dalam soalan. Mana kalau biru? Given negative dH2 over dt equal to 0.074. Okay, simple lah. Okay. Okay. Kita patah balik pada soalan. Depletion. So deplete meaning berkurangan. So berapa rate of nitrogen berkurang? So yang inilah yang dia nak. Eh, dia nak yang ni. Dn2 over dt. Given H2 over dt. So, sebab tadi kita solat A, you dah kira untuk amonia. So, you boleh guna Dn2 over dt, you nak relatekan dengan amonia. Boleh, tak salah. Or, you nak guna Dn2 over dt, you nak relatekan dengan hydrogen. Pun boleh. So, jawapan should be sama dengan syarat yang ini tadi awak kira betul lah. So pada saya, in case awak risau you salah kira pada soalan A, saya tak guna amonia sebab amonia adalah based on yang kita kira. Saya guna hydrogen sebab hydrogen is what we are given in the equation. So nilai ni tak mungkin berubah sebab itu nilai yang dia beri, bukan yang kita kira. In case lah salah tekan kan. Okay. So saya akan ambil dua ni. So mana ni? So I will just focus on these two. So kita nak D N2 over DT equal to 1 per 3 in bracket negative D H2 over DT negative D N2 over dt is equal to 1 over 3 times negative ni yang tadi
0.074. And then we will get our answer should be about the rate of nitrogen depleting is 0.025 somewhere. 0.074 divided by 3. Okay, so saya punya 0.0246. 0.0025 sama lah. Okay. 0.0246 molarity per second. Okay, senang kan? Okay, awak cuma ambil yang mana yang berkaitan and then substitute balik nilai. Okay. So, kita dah tulis macam ni, DH2, negatif DH2 over DT. Dan kita pada sini kita nampak ini pun negatif DH2 over DT. Senanglah awak nak masukkan. Okay. Soalan yang terakhir, soalnya apa? Soalan. Determine the rate of reaction. Okay, rate of reaction. Yeah, reaction apa dia? Macam mana cari rate of reaction? Rate equal to calculate the rate of reaction. Saya boleh. Cari rate concern. Rate equal to oh, self Azim. Dah ingat dah. Okay, soalan C. Rate of reaction. Okay, saya nak ambil yang ini sahaja. Copy. Yes. So this is our rate differential equation yang tadi. Semua tu. Dan kalau awak perasan, dia semuanya adalah simbol equal, equal, equal. So boleh ambil mana-mana. So dia nak salah satu je. Yang paling penting sama. Okay. Then again, saya akan ambil hydrogen. So rate equal to 1/3. Kenapa di teluk cerah ni? Ya, gelapkan pen. Rate equal to 1/3 D H2 over DT. Okay. Dekat sini, okay, saya ignore negative sign. Ignore negative signs. Kalau awak melibatkan reactant lah. Ignore negative sign of reactant. Ya, sudah akan jadi 1/3 darab dengan 0.074. Kalau tak silap, mana soalan? Okay, 0.074. So, jawapan sama macam soalan B tadi. 0.0246. 0.0246 molarity per second. Atau kalau awak nak ambil daripada yang NH3 pun boleh juga. So NH3 punya nilai soalan A tadi 0.0493 divided by 2 pun should be akan dapat lebih kurang sama. Sama tak? Sama. Wait. Okay, saya suka ajar-ajaran selesai sebab benda yang tak ready. Okay. So kenapa boleh ignore negative sign? Okay. Kenapa kita boleh ignore? Negatif dia cuma represent that the reactant, the concentration of reactant is depleting, is reduced, berkurang. So kita, untuk rate, dia kadar. Kadar cepat ataupun slow. Dia tak boleh kadar tu negatif. Kadar tak boleh. Jadi kadar tu dia cuma, okay, it's very positive. And the negative just a representative for that concentration being reduced. Positive sign, positive sign just to show that the reactant is increasing.
So jangan masukkan negative sign dalam rate. So senang kata, kalau you print, check dalam saya punya jawapan. Dari soalan A, soalan B. Okay, soalan A, D and H3 over DT. Positive sign saya letak pada D tu, positive D. Jawapan biarkan 0.0493. Then pada soalan B. Okay, pada soalan B, mana B? Soalan C. Soalan B. Okay. Negative D and 2 over DT. Negative pada D tu. Kat nombor biarkan dia positif. Sebab nombor tu nilai. Negatifnya pada rate. Rate of, apa tu? Rate of reaction ni. The concentration N2 tu berkurang. So negatifkan dia situ. Okay. So ini adalah soalan nombor 2. Wuih, soalan nombor 2 pun dah setengah jam. Tak apa. You pun belum belajar lagi daripada nota kuliah. Nombor 3, explain the following terms. Alah, we explain lagi. Saya pun macam korang, saya tak suka the word explanation. Sebab panjang nak kena tulis. Tak apalah. Sebab saya rasa kalau awak baca, awak akan baca bila nak exam je. Kita letaklah sini saya siap. Senang. Jadi bila nak refer, dah ada. Mana nak besarkan font. Okay. Explain the following term, rate law, rate constant and half-life. Okay, saya bagi space. What is rate law, rate constant and half-life? Rate law, rate constant, half-life. Ini saya nak cari jawapannya. Saya tengok pada lecture note. Okay, so this is our lecture notes. Kita go through the oration, bukan negating. Okay, WhatsApp saya ni. Share link sikit saya. InsyaAllah, mengajar. Rate oration, graph of concentration versus time. Dan differential equation kita dah cover tadi. And then, ini adalah soalan kan. Yeah. Okay, ini dekat soalan, tengok pada soalan ini dia bagi negatif DHI over DT. Nampak ni, negative sign pada D. And then dia punya nombor dia semua positif. Sama macam nota. Then dia tambahlah, yang ni cuma nak macam confusion. The rate of disappearance of HI equal to 3.6. Contoh daripada kita punya lecture note yang ni. Okay. Yang penting yang ni, sebenarnya yang penting. Jadi pun dah cukup dah. Okay. Yang awak nak kena alert pada you punya yang ni, negative sign kat sini. Itu je. Jangan letak negatif pada nombor. Positif boleh dimaafkan, negatif tu. Okay. Semua yang negatif kita tolak, kecuali negatif pada COVID punya result. Jadi kita nak negatif. Okay, mana soalan ni? Okay, berat. Okay, untuk rate law. Okay, so rate law is to express the relationship, sebenarnya sini lah, hubung kait rate of reaction to the rate constant and the concentration of reactants raised to some power. Saya copy yang ini. Saya tahu kamu tak faham dan saya kalau macam dia, saya tak faham juga. Tapi kita lalu dengan definition. Yes. So def is for definition, bukannya petak. So lain sekali. Okay. So definition is the relationship of rate of reaction to the rate constant and the concentration of the reactant raised to some power. Okay. Contoh cara penulisan dia. Ha, ni saya tulis contoh je lah. But kita akan go into detail when we go at question number 4. Okay. So kita akan tulis sebagai rate. So rate lah, kita rate equal to, kita ada huruf K. Small K, bukannya capital K. Concentration. Okay. Let's see, kita ada reactant A.
power of 1 dengan B. Katakan ini cuma rekaan semata-mata. Contoh. Okay. Ini saya punya example. Saya buat equation dulu. Example A plus B produce C. So, ini pun example. So, example G. So, rate tu rate lah yang tadi tu. Yang kita buat pada question 1, rate. Okay. Equal to K. K is our rate constant. So, saya letak dia punya note ini. This is rate constant. Okay. A and B is our reactant. Okay, remember, dia cuma involve kepada reactant sahaja. Kenapa reactant? Ha, sebab dalam definition kata relationship rate of reaction, ini yang huruf R tadi tu, to the rate constant K and the concentration of the reactant. Apalah-apalah pun. Ya, okay. So, reactant only. Product C saya tak tulis dalam rate law sebab dia memang tak perlu. Kita nak reactant saja. Okay, product-product lah. Yeah. So, reactant. Then kita ada dua kat belakang ni. Yang dia kata raise to some power. Itulah dua tu. Okay. So, nombor-nombor yang kat belakang ni. Okay, macam yang ni dua. Sebenarnya kat sini kita ada satu. Satu. Kat sini kita ada dua. Yang ni. Okay. So, these two we call as order of reaction. Ataupun reaction order, samalah order of reaction, reaction order. Yang kelam makin buruk untuk desain. Dan juga baca. Okay. Order of reaction yang kita akan fokus dalam semester ni, kita ada tiga. First, zero order. And then, zero order, first order, second order. Kita ada tiga tu je. But, yang lain tu wujud lah, cuma kita tak ada lagi bosan ya. Yang tiga ni pun dah banyak dah adanya formula ke apa ni. Yeah. So itu dari segi definition. So relationship of, saya ulang balik. Okay. Rate of reaction, kata rate tu, to the rate constant K and the concentration of reactant sahaja raised to the sum power X ke Y, kita ulang lah. Ini contoh 1, 2. Satu dengan dua ni dia bukannya not stoichiometry. Okay, dia bukannya stoichiometry untuk chemical reaction. Next kita ada rate constant definition. Okay, ni saya bagi jelas Azab definition. Rate constant. Mana saya letak definition dia. Ini dalam nota saya tak jumpa. So saya terus pergi jawapan akhir. Nah, dia definition. Jadi kalau kamu jumpa, you boleh double check sama tak sama. Tadi saya mencari dengan agak untuk tolong cabut. Okay. So definition dia a constant with a proportionality between reaction rate and the concentration of reactant. Jadi kalau saya buat dalam bentuk formula senanglah. Contoh macam kita buat yang atas tadi tu. Example. Pasalah, susah bawang. So kalau kita base pada yang atas punya rate law. Okay, so K equal to rate divide by concentration A times with concentration B power of 2. Kan kita pindahkan je A dengan B ni ke bawah rate. Itu je lah. Itu dari segi expression. But dari segi ayat, katalah a constant of proportionality between reaction rate and the concentration of reactants. Itu sahaja. And half-life, ini saya jumpa dalam lecture note. Sikit baik. Manakah tadi? Ini rate law ataupun rate equation, benda yang sama.
mana half life. Jumpa dah. So tengok pada slide number 23. You can refer to that slide later. Ini saya terus masukkan kat sini lah. Permudahkan. Senang lah. Cari. Okay. So half-life is the time required, masa yang diperlukan for the initial concentration ataupun for the concentration of reactant, do initial tak ada pun tak apa, to decrease by half of its initial value. Masa yang diperlukan untuk nilai kepekatan asal tu berkurang sebanyak separuh. Okay, masa tu boleh jadi second kalau dia cepat. Kalau dia lambat sangat, tu dia slow, kita boleh guna minit ataupun hour, depends pada kita punya tindak balas tu lah. Okay. So, time taken for the concentration of the reactant to be reduced by half. Masa yang diperlukan untuk concentration tu berkurang sebanyak separuh. So, itu adalah half-life. Dulu kita ada game half-life, sekarang tak ada lah. Tak ada, dia dah tak famous. Nombor dua. Ini adalah nombor tiga. Nombor ni semua lari. Okay, tak apa. So nanti saya akan PDFkan benda ni untuk saya lah. Dan saya akan share dalam you punya group. Habis question nombor tiga. Next kita tengok pada question nombor empat. Ini soalannya. Wah, ada lagi soalan 3B. Okay, so for the next question, number 3B. Font size, 20. Ya, besar, kamu nak tengok. Tiga B. Nombor dia. Kenapa macam ada minus? So, dia bagi reaction punya simple equation dia. A of the reactant converted into product. Okay. Dia kata for a zero first and second order reaction, write the law, determine the unit of the rate constant, sketch the graph of rate of reaction versus concentration of A. Okay, dia banyak kat situ benda yang dia minta. Kita buat buat jalan satu-satu. Nak buat table macam lambat lah pula. Saya tekan numbering dulu. Ini number one. Rate law senang. Okay, dia minta untuk zero first and second order. So saya buat dulu color coding. Zero order saya akan guna color merah. So saya merahkan pada zero. Then saya akan guna color biru untuk first order. Dan saya akan gunakan color hijau untuk second order. So nanti bila saya nampak pen color merah, itu adalah zero, pen color biru, first, pen color hijau, second order. So saya refer kat situ lah. Ada kat atas ni. Zero order. Rate equal to K, yes, concentration A power of zero. And in mathematics, anything with power of zero, so dia basically adalah satu. So rate equal to K.
sahajalah. A power 0 is 1, K times 1 is K. So, kepada ni dia. Okay, so itu untuk second, untuk zero order. Next untuk first order. First order rate equal to K A power of 1. A power of 1. So A kuasa 1 adalah A. So kita boleh tulis dia sebagai rate equal to A. Cukup. Kalau nak letak A tu boleh, tak salah pun. A pula nak letak nombor 1 tu. You want to put 1, okay, tak salah. You nak letak 0 kat sini pun okay. So macam atas pun boleh. Nombor yang bawah pun boleh, tak ada masalah. Cuma nak kalau nak rate equal to K, tak ada return, maksud all the returns are 0 order. Nampak ada return tapi tak ada nombor kat atas, ini that is first order. And lastly, for second order, rate equal to K concentration A square. Ini macam ni je lah. Tak ada nombor apa. Okay, next, determine the unit of rate constant. Okay, so if we let jika kita ambil concentration A ni, concentration A, okay, so kalau kita kena analyze sikit lah. Okay, let's say unit untuk rate, kita buat molarity per second, bukannya per minute. Kita buat ms minus 1. Okay, second ni boleh tukarlah minute ke hour, tapi concentration per masa. Macam kita punya definition untuk question number 1. And then untuk concentration A, dia punya unit dalam bentuk molarity lah, kan, mol per liter. Nah, so m dengan m, samakan kat situ. So untuk zero order, dia nak unit untuk rate constant. Since rate equal to K, okay, dan unit untuk rate adalah molarity per second. So M S minus 1 equal to K. So dia punya unit dia ms minus 1. So saya highlight dengan yellow color. So, jawapan dia ms minus 1 ataupun m minute minus 1. Seterusnya, question tu first order, kalau biru. So dia punya rate equal to k times a. So kita nak rate constant. Rate constant equal to rate divide by A. Kacau pula noh tulisan ni. Divide by A. So ini sama dengan, so rate adalah molarity per second divide by molarity. Ganggu lagi. Padam je lah. Dan nilai M, molarity dengan ni boleh cancel. So K, conclusion dia, K equal to second minus 1. So if you find out the rate constant, the unit dia minute minus 1 ataupun masa
per satu itu adalah indicator for first order. Jadi second sebab tadi kita assume dan kita let ms minus 1. So, dapatlah macam tu. Last sekali untuk second order, rate equal to k a squared. So kita nak k rate equal to a squared. Gantikan unit, rate adalah ms minus 1. A ini adalah m, so m square. So bila kita cancel out, m ni 1, ini hilang 1 lah. Selagi ada lagi 1 m. So conclusionnya, unit for rate constant for second order k equal to m yang ke bawah tu, m naikkan jadi m minus 1 s minus 1. So yang ini adalah S minus 1 over M. So bila kita buat dia ni atas, dapatlah M minus 1 tu. Okay, ha. So ini adalah unit. So macam mana cara untuk kita kenal pasti order of the reaction? First step, ataupun normally the fastest step is by the unit of rate constant. Zero order ms minus 1, first order s minus 1, second order m minus 1, s minus 1. Cuma kena ingat s tu boleh tukar kepada sebarang unit lah. Janji masa. Okay, soalan yang tadi yang saya dah delete adalah sketch the graph of concentration versus time. Rate of reaction versus concentration A. Bagus. Salah pula saya sebut. Sketch the graph of rate of reaction versus concentration A. Kalau saya sketch guna ni, saya akan jadi buruk. So mari kita tengok pada nota. Should be ada. Mana benda tu? Rate of reaction kan. Ni apa? Kan zero order reaction. Control. Salah pula. Sketch number tanda. Saja so pergi ke format. Group function sekali, copy. Jadi kita pergi slide. Data. Minimize. Besar sangat pun. Kita buat satu ke satu. Kita bergerak. So ini untuk zero order. Since alamak dah jadi kecil eh. Saya besarkan balik. Okay, sebab dia punya rate law dia adalah rate equal to k. Okay, tadi punya rate law dia cuma rate equal to k. Okay.
A equal to K. Maksudnya reactant tu tak ada pun. Dia tak ada. Reactant ni tak ada. Dia no reactant. That's why rate dia tidak berkadar apa-apa dengan reactant. So dia bagi straight line je. So sebabkan kita ada yang ini no reactant, itulah punca kenapa dia jadi macam ni. Okay, ini untuk zero order. Nah, saya nak cari untuk first order. Yeah, integrated tak nak kacau. First order. Okay. Grupkan dia dapat ini. Okay. Sikit. Sekejap saya blur. Saya apa saya buat ni? Mana ni? Insert. Kenapa kita tak ada insert picture? So picture from this device as order. Okay. Oh, sikit ni. Dah panas sikit dah guna. Dan sekarang kita buat pasal lain lah. Okay, so this is our graph for first order. Graph of reaction rate versus concentration of A. Okay, kalau kita tengok pada dia punya rate law, saya besarkan lagi kat sini. Dia punya power tu bagi dia adalah power 1. Dia tak ada power, saya kata dia berkadar terus lah. That's why dia straight line kat atas. So kalau kat sini kita doublekan dia punya in double, rate pun akan double. Nah, ini benda biasa dalam kita punya graf. Okay. And then last sekali kita tengok pada kita punya nota untuk second order. Mana second order? Second order. Okay, dah jumpa second order. Dia nak rate versus concentration A, bukan A squared. Dah jumpa. So format, grupkan dia, save as picture, send to dia. Okay, saya pergi ke sini, new slide. Set picture, this device, second order, set. Nah, kenapa dia ada line ni? Sekejap. Sekejap lah. Saya membetulkan sikit. Format. Sekejap. Sekejap. Oh, apalah cara amatur hilangkan tu. Okey. Tepikan sikit dia punya ni. So based on dia punya rate law, rate equal to K A square. So this is the rate law. Okay, so bila kita cuma A sahaja, tak ada square kat situ tu. So kalau A kita doublekan, maksudnya dia akan jadi sekali ganda.
apa ini? Oh, tak dah hilang pun. Sekejap lah, saya hilang. Tukannya pula, tadi nak lari. Yeah, so setiap kali kita naikkan concentration A, rate tu akan naik berkali-kali ganda sebab dia double. Jadi kalau kita buat dia rate A square, yang ni kasi kita buat A square, dia sama balik macam first order, dia straight line lah. Yang tak faham kenapa di double tu, contoh. Yes, ini saya buat dia punya penerangan sikit. Rate equal to K A squared. Okay, let's see. If concentration A is double, maksudnya dia jadi 2A. Kita doublekan dia concentration tu. So, rate equal to K 2A power of 2. Okay, bila kita buka, kita punya kurungan tu. So, K 2 kuasa 2, 4. And concentration A squared. Bawakan ke depan. Rate equal to 4 K A squared. Okay. If KA squared ini, okay, ini nilai untuk rate, okay, yang ini pun saya highlight, rate ni. Katakan ini adalah rate yang pertama, rate 1. So, selepas kita doublekan, so ini akan jadi rate yang kedua, rate 2. Okay. So, dia punya relationship, rate 2 is equal to 4 times daripada rate 1. Kenapa rate 1? Sebab KA squared yang kat bawah ni, KA squared yang bawah ni dia sama dengan yang atas ni tadi. KA squared. So bila saya gantikan, rate 2 equal to 4 times rate 1. That's why dia punya graph jadi curve macam ni. So, bila you doublekan the concentration of A, dia punya rate naik 4 kali ganda. Itu yang dia masukkan bentuk curve tu. Dia naik. Every time you double, it will increase by 4 times. Meaning 4 times faster. 4 kali ganda lebih cepat selesai dia punya bina balas. Okay. So, itu adalah question nombor 4. Nombor 5 kita ada apa? Eh sorry, itu ada question nombor 3. Oh, jadi jadi saya pula blur. Lagi ya. Empat. Oh, okay. Aku forward. Pinya tu.
apa dia dah. Faizal, aku letak. Dah. Okay. So, question number 5 ni dia minta the conversion of cyclopropane. Ha, ni cyclo. Kita akan belajar cyclopropane, cyclobutane dalam chapter 1, 2, 3, 4, 5. 4 atau 5 nanti, alkene. Okay. Kepada propane, chapter 6, alkene. Kita kata dia first order reaction with the rate constant of 6.7 exponent negative 4, second minus 1 at 500 degree Celsius. Okay. So ini adalah benda yang dia banyak, yang dia tu dah skip, dia apa. Kita go through benda tu later. Dia kata gas phase is a first order. Then if you refer balik ataupun you remember kita punya yang kita bincang tadi, first order unit untuk K mesti S minus 1. Nampak dia punya relationship ni, dia kata dah S minus 1. Let's say dia kata conversion of cyclopropane to propene with a rate constant 6.7 exponent negative 4 S minus 1. Dia tak letak pun first order, tak ada masalah. Sebab unit rate constant dah refer balik kepada first order. Okay, kat situ. Okay. If the initial concentration of cyclopropane was 0.25, calculate the concentration after 8.8 minutes. B, how long will it take for the concentration to decrease from 0.25 to 0.15? C, how long will it take to convert 74% of the starting material to propane? So to solve this kind of question, you need to go into detail in our lecture notes. So saya skip sekejap soalan ni, saya masukkan nota. Tak lah, masukkan, saya tunjuk sikitlah nota untuk yang sebelumnya. Detailkan kat situ. Okay. So untuk chapter ni awak kena ingat 6 formula, minimal awak kena hafal 3. Eh, pada saya hafal 3 dah cukup, tak perlu hafal 6. Kita insert shape mana line, ambil line dulu. Nak asingkan 0 first and second. Okay. Format. Tebalkan sikit. Tak tebal pun. Nanti tebal lagi kan? Nanti tak tebal kan? Cuma saya tebal kan? Okay. Okay. Copy paste. Yang ini sebenarnya kalau awak nak refer, kita ada dalam kerja lesson note, dia buat summary. Tengok pada hujung-hujung tu. Tapi tak apa, kita buat kat sini one by one supaya senang untuk kita go through balik benda tu. Copy paste. Rotate, rotate, mana nak rotate? Naik. Rotate, 90 degree. Masa ni dah. Halal lah. Okay. So, the first part. Okay, ini untuk zero order, ini untuk first order, ini untuk second order. Ini dah cepat je lah. Okay. Then kita start dengan kita punya rate law. Rate equal to K. Kat sini rate equal to K concentration of reactant. Jadi second order rate equal to K concentration of A squared. Okay, tapi yang ni tak penting. Yang penting adalah yang seterusnya, integrated rate law. Yang ni yang awak nak kena hafal. Yang ini memang wajib hafal. Kalau nak buat apa? Tiga ni. Ini yang the minimum three.
concentration A naught minus concentration A equal to KT. Saya double check je. Fokus saya salah. Saya punya kotak kanan tak betul juga. Dalam tak ada jawapan. Mana? Masa dia, mana dia, nombor 5. Enak kalau ada kitos. So yang kali hijau ni adalah integrated rate equation. You boleh refer dalam you punya lecture note. To detail, kita terus buat conclusion. Dia senang. Conclusion tu dia yang awak nak kenapa, yang lain tu tak tahu pun tak apa. So apa dia A naught? A naught refer to initial concentration. So this is initial concentration. Ini adalah final concentration. K ini adalah rate constant. Dan T adalah masa. Time taken ataupun time needed. Time needed for initial A naught nak tukar jadi final A. Maksudnya masa yang diperlukan daripada konsentrasi yang asal berkurang jadi yang final itulah. So how long does it take? Itu adalah kita punya T. Dan nilai T dia bergantung kepada you punya rate lah. Kalau you punya rate awak MS minus 1, T pun dalam second. So K dengan T dia saling berkait. Saya tekan sikit. So T ni kat sini. So yang nak kena ingat yang kali hijau tu. So untuk first order, konsep dia sama juga macam yang ini, cuma dia ada tambah ln. So ln A naught minus ln A equal to KT. Dia just, kalau you check pada dia punya susunan dia, A naught minus A equal to KT. Sama macam first order. A naught minus A equal to KT. Just ada pertambahan ln kat depan. Ini cara saya hafal lah. Dia ada ln kat depan tu. Ln A naught tolak ln A. Okay, siapa yang mungkin dia lebih prefer cara lain, matematik, dia boleh buat macam ni. So ln in bracket A naught over A equal to KT. Ya pun boleh jugalah. Sama je sebab dia matematik kan. So itu peluang pada awak. Saya dah hafal dari dulu A naught minus A equal to KT. First order tambahkan ln je. So macam itulah. And lastly for the second order, dia terbalik sikit. Kalau tadi A naught kat depan, yang ni A naught kat belakang. So dia akan jadi 1 over A minus 1 over A naught equal to KT. So yang awak nak kena take note kat sini, perubahan dia adalah dari segi position of A dengan A naught. Sebelum ni A naught kat depan, sekarang A naught yang ada O tu kat belah belakang. Jadi dia 1 over, 1 per. Copy. Yes. Lagi tiga formula. Dia ada three formula, is the formula of half-life,
Normally formula of half-life, kalau awak nak hafal, hafal lah. Tak ada masalah pun. Punya formula dia senang. Normally kalau saya tak hafal pun. So, saya boleh guna definite integrated tu. Tiga formula pun saya tak apa ingat sangat. Tapi kalau awak, nanti kan saya tengok dalam nota. Untuk kita masukkan dekat dia punya. Tengoklah, kan saya salah ajar, saya masalah sikit. Saya ingatkan pun macam ikan juga. Mana zero order? Unit of zero order. Ini half-life. Okay. T half A not over 2K. T half. T half is symbol for half-life. Equal to concentration initial divided by 2k. First order yang ini yang saya hafal. T half equal to ln 2 divided by k. Untuk second order, T half equal to 1 over k times a naught. Double check in case saya salah. First order tu saya yakin betul. Second order yang saya selalu silap. Second order half-life integrated. Okay, 1 over k times a naught. Okay, right, betul. Okay, so yang bawah tu adalah half-life punya formula. Awak rajin hafal, hafal. Lebih cepat awak siap. Okay, sebenarnya nanti kalau awak katakan memori awak tak nak hafal, kita boleh guna integrated. Nanti saya akan tunjukkan bila kita buat soalan. Okay. Now we go back to the question again. Mana question tadi? So question ni. Okay, if the initial concentration of cyclopropane was 0.025, calculate the concentration after 8.8 minutes. Okay. Tolong alert pada dia punya unit. Atas dibagi S minus 1, bawah dia bagi dalam unit minit. Ada perubahan kat situ. So, kita kena tukar unit yang bawah. Rate constant, kalau awak tukar, sedikit leceh lah kena unit. So, my advice is jangan tukar unit rate constant, tukar unit pada masa yang diberi. Yeah. So, you draw pen hijau. Ini change into, tukarlah kepada second. So, nak tukar minutes kepada second, kita kena darab dengan 60. Okay. Ini adalah first order. First order, dia punya formula. You kena masukkan dalam formula integrated. Salah je. Integrated rate equation. So apa tadi? Dia ln a naught minus ln a equal to KT. So A ataupun A naught adalah kita punya cyclopropane. So kita punya cyclopropane ni, ini kita gantikan dia sebagai reactant A. So A naught initial concentration, A final concentration untuk A. Bukannya cyclopropane, bukannya yang propane ni. Propane ni produk. So kita tak pandang pun propane. Kita cuma tengok pada cyclopropane A. If the initial concentration is 0.025, calculate the concentration after. So, ini yang final.
masukkan nilai initial 0.25 minus ln A equal to K, dia bagi 6.7 exponent negative 4 times T 8.8 times 60. Jangan lupa. Dan gunakan you punya magic of calculator. You akan dapat A equal, should be A equal to, mari kita kira, 6.7 exponent negative, apa ni, 8.8 times 60 to ln 0.25 tolak answer, kemudian shift ln answer. So concentration A saya akan dapat 0.1755 molar. Tak ada second eh, sebab dia adalah concentration. Jawapan dia ni. So in case awak tak letak A equal to cyclopropene, nah, so you tambahlah. So concentration cyclopropene equal to 0.1755 molar. Eh, tu sebagai conclusion dia. Eh, lalat ni. Okay, tiba saya blur. Apa nak kena buat lagi depan ni? Soalan, soalan, okay, dengan soalan. Okay, soalan B. How long will it take? Tada. To convert. Yang ini. Okay, soalan B. Next question. How long will it take for the concentration of cyclopropane to decrease from 0.25 to 0.15? So ini adalah dia punya initial. Ini kita punya final. Initial A naught. Final kita adalah A. So how long? A naught T. Still lagi using the same formula. Ln A naught minus ln A equal to KT. So gantikan nilai saja, log initial 0.25 minus log 0.15 equal to K. Apa nilai K tadi? Soalan bagi 6.7 6.7 exponent negative 4, just in pala, times T. T kita kena cari. Okay, and then our T is equal to, sama-sama kira, ln 0.25 minus ln 0.15 divide by 6.7 exponent negative 4. 7.62.4. Let's say macam ni. Unit kat sini adalah unit seconds. Kenapa second? Sebab rate constant
Okay, constant kita dalam unit seconds. Nak tukar kepada minit, okay, kita kena divide by 60. So if you divide the seconds, yeah, bahagi dengan 60, kita akan dapat 12.7071 minutes pun boleh. Soalan tak kata apanya unit, so if you want to leave it as seconds, 762.4 or 762 pun tak ada masalah. If you want to convert into minute, then 12.7, up to you. Okay, yang dalam minute boleh, nak biarkan dalam second pun boleh. If you want to change into hour pun boleh, cuma tak digalakkan lah, dia akan jadi 0 point, terlalu kecil. Dah fikir dulu. Okay, dah habis. Dah fikir. Okay. Ni apa? Yang ni. And last question untuk yang ini. Hai. Mana soalan terakhir tadi tu? So how long will it take to convert 74% of the starting material to propene? Cara mudah untuk jawab soalan ni, if the question give you in percentage, okay, kita assume dulu. So kita let initial concentration ataupun let A naught equal to 100%. Senang. Kalau tak, awak kena kira daripada yang asal tu, kini kita dah 74%. So daripada sini, dia kata dia nak convert 74% of the starting material to propene. So daripada cyclopropane, dia convert jadi propene. Kau dah tabang simbol lah. Okay. Ini reactant. Ini produk. Korang akan belajar yang ni dalam simbol, ialah dalam bahagian organik. Saya cepat. Okay. So dia kata, okay, 74% of the starting material. So, okay, kalau kita start dengan 100%, then kita punya produk adalah 74% of initial A tadi. Okay. So initial reactant kita ada nilai dalam bentuk percentage 100. After convert into product, so selepas tindak balas, after so after the reaction, so kita punya final, kita telah berkurang sebanyak 74. So 100 minus 74, kita tolak 74%, 30.26. Okay, 26. So jangan guna 74 tu. 74 tu telah bertukar jadi produk. Kita nak berapa banyak yang tinggal. So how many percentage of reactant remaining after the reaction. So yang kita nak focus only on these two values. Initial 100% and the final 26%.
So again, formula ln concentration A naught minus ln A equal to KT. A naught kita dah assume 100, so ln 100 minus ln A, A adalah kita punya final, 26. K, rate constant given in the equation, 6.7 exponent negative 4 times T. T yang kita nak cari. So again, perform your magic supaya tak salah dia punya calculation. Aduh, betul. 100. So you should get 2010.56 seconds. Atau kalau you divide by 60, you akan dapat setengah jam. Lebih kurang 33.51. Okay, alright, so kat sini saya stopkan dulu kita punya kelas sampai nombor 4. So untuk you punya homework ke? You punya roomwork, you punya kerja rumah lah. Okay, kerja kita dalam bilik. Okay, so saya akan minta untuk kelas B1P1 saya untuk siapkan question number 5 and number 6. Okay, question number 5 and number 6 is very much similar to question number 4. Cuma dia untuk order yang lain lah. Okay, so you try to answer question 5 and 6 and then you kena submit you punya answers esok waktu-waktu kita punya kelas maya dalam Google Classroom. So I will share the link to your Google Classroom in our WhatsApp group. You can join there using your MOE account and submit from there lah. So every time kita punya kelas maya, okay, bermaksud awak akan jawab a few question daripada soalan tutorial ataupun soalan pasir, okay, then submit dalam Google Classroom. Okay, so apa nak buat pada waktu satu jam tu, in case malam ni awak nak kena study untuk esok or whatever things you need to do atau you need to be done, you boleh jawab question 5 dengan question 6 pada waktu maya, okay, esok pagi tu pukul apa? Pukul 8.9 tu, jawab main dua soalan untuk satu jam, should be sempat. Okay. And then submit lah pada waktu tu. Kalau tak sempat submit, okay, saya akan tutup dia punya link esok tengah malam. So you ada one whole day untuk finish question 5 and 6. In case you have some problem or you have some question regarding question 5 and 6 or probably regarding the previous question, boleh terus WhatsApp saya sebab saya memang ada je lah pada waktu tu. Cuma saya tak adalah buat online class macam ni. You boleh terus jawab. Okay. In case awak rasa WhatsApp tu tak sempat, you message saya awal sikit dalam pukul 7.50 ke pukul 8 pun boleh lah. Jangan 8.30. Okay. Before 8.30, tak se, boleh tak saya datang ke cafe? But you tadi datang ke Bilik Bersyarah. So, kata boleh datang ke cafe and then saya boleh cafe ke bawah payung-payung yang banyak kat dalam college ni pun boleh. And then saya akan datang kat situ. Then bolehlah terus tanya face-to-face, tak adalah nak tanya ni kan. Sebab saya dengan awak, kita sama-sama terkurung dalam KMPK ni. So kita punya level tu sama. Saya bukannya daripada luar. So tak adalah masalah sangat. Kalau saya daripada luar, memang saya tak digalakkan berface-to-face dengan awak. Okay, so itu sahaja untuk hari ini. Kita buat dalam satu jam setengah. Okay, so ini pun first time saya buat live untuk tutorial since Google Meet agak lagging pada hari ini. Mungkin terkejut start SEM 2 tengah COVID, dia pun pening. Okay,
tak apalah, itu masalah dalaman, tak boleh buat apa. So kita try, kita buat version live and hopefully fahamlah apa yang saya ajar hari ni. So question 1 until question 4. Itu sahaja, kita jumpa pada minggu hadapan. Alright, assalamualaikum. Ini nak end. How to end live? Oh ni. Podcast.